Terdapat seorang pemuda yang bekerja sebagai penggali kubur dan hobinya ialah mencuri kain kafan untuk dijual. Pada suatu hari, pemuda tersebut berjumpa dengan seorang ahli ibadah untuk menyatakan kekesalannya dan keinginan untuk bertaubat kepada Allah. Dia berkata, sepanjang aku menggali kubur untuk mencuri kain kafan, aku telah melihat tujuh perkara ganjil yang menimpa mayat-mayat tersebut. Dan aku merasa sangat insaf dan takut atas perbuatanku yang sangat keji itu dan ingin sekali bertaubat. Yang pertama sekali, aku lihat mayat yang pada siang harinya menghadap kiblat. Tetapi apabila aku menggali semula kuburnya pada waktu malam, aku lihat wajahnya telah pun membelakangkan kiblat. Mengapa terjadi begitu, wahai tuan guru? Tanya pemuda itu. Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang telah mensyirikkan Allah sewaktu hidupnya. Kemudian Allah menghinakan mereka dengan memalingkan wajah mereka dari mengadap kiblat bagi membezakan mereka daripada golongan Muslim yang lain, jawab ahli ibadah tersebut. Sambung pemuda itu lagi, golongan yang kedua, aku lihat wajah mereka sangat elok semasa mereka dimasukkan ke dalam liang lahat. Tatkala malam hari ketika aku menggali kubur mereka, aku lihat wajah mereka telah pun bertukar menjadi seekor babi. Mengapa begitu halnya, wahai tuan guru? Jawab ahli ibadah tersebut, wahai anak muda, mereka itulah golongan yang mempersenda dan meninggalkan solat sewaktu hidupnya. Sesungguhnya solat merupakan amalan yang pertama sekali dihisap. Jika sempurna solat, maka sempurnalah amalan-amalan kita yang lain. Pemuda itu menyambung lagi. Wahai Tuan Guru, golongan yang ketiga yang aku lihat, pada waktu siang mayatnya kelihatan seperti biasa sahaja. Apabila aku menggali kuburnya pada waktu malam, Aku lihat perutnya terlalu kembung, keluar pula ulat yang terlalu banyak daripada perutnya itu. Mereka itulah golongan yang gemar memakan harta yang haram. Wahai anak muda, balas ahli ibadah itu lagi. Golongan keempat, aku lihat mayat yang jasadnya bertukar menjadi batu yang hitam warnanya. Mengapa terjadi begitu, wahai tuan guru? Jawab ahli ibadah itu, wahai anak muda, itulah golongan manusia yang derhaka kepada kedua ibu bapanya sewaktu hayatnya. Sesungguhnya Allah sama sekali tidak redoh kepada manusia yang derhaka terhadap ibu bapanya. Golongan yang kelima, aku lihat ada pula mayat yang kukunya amat panjang, hingga membelit-belit seluruh tubuhnya dan keluar segala isi dari tubuh badannya. Sambung pemuda itu, anak muda, mereka itulah golongan yang gemar memutuskan silaturahim. Semasa hidupnya mereka suka memulakan pertengkaran dan tidak bertegur sapa lebih daripada tiga hari. Bukankah Rasulullah pernah bersabda, bahawa sesiapa yang tidak bertegur sapa melebihi tiga hari bukanlah termasuk dalam golongan umat baginda, jelas ahli ibadah tersebut. Wahai Tuan Guru, golongan yang keenam yang aku lihat, sewaktu siangnya lahatnya kering kontang. Tak kala malam ketika aku menggali semula kubur itu, Aku lihat mayat tersebut terapung dan lahatnya dipenuhi air hitam yang amat busuk baunya. Wahai anak muda, itulah golongan yang memakan harta riba sewaktu hayatnya. Jawab ahli ibadah tadi. Wahai tuan guru, golongan yang terakhir yang aku lihat, mayatnya sentiasa tersenyum dan berseri-seri pula wajahnya. Mengapa demikian halnya wahai tuan guru? Tanya pemuda itu lagi. Jawab ahli ibadah tersebut, wahai pemuda, mereka itulah golongan manusia yang berilmu. Dan mereka beramal pula dengan ilmunya sewaktu hayat mereka. Inilah golongan yang beroleh keredaan dan kemuliaan di sisi Allah, baik sewaktu hayatnya maupun sesudah matinya. Ingatlah, sesungguhnya daripada Allah kita datang dan kepadanya jualah kita akan kembali. Kita akan dipertanggungjawabkan atas setiap amal yang kita lakukan, hatta walaupun amalan sebesar zarah sekalipun. Begitulah perkongsian seorang penggali kubur yang dahulunya melakukan perbuatan keji hingga dia telah pun bertaubat.